Welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat apa tahu? Lina nak buat puding caramel yang paling senang. Yes, caramel puding ni memang kegemaran ramai orang. Makan sejuk-sejuk, oh sedapnya. Kali ini Lina ambil semua barang-barang ikut sukatan cawan. Lagi senang kan kita timbang-timbang. Tapi yang ni sukatan cawan tu memang senang untuk kita sukat. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Jom. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil satu cawan susu segar, okey, satu cawan susu cair, setengah cawan susu pekat, and then 4 biji telur, 4 sudu air panas, and then setengah cawan sugar, okey, gula kasar ya. So yang 4 sudu air panas tu untuk buat caramel, okey, yang lain-lain bahan ini untuk buat dia punya custard tu. Okey, so sekarang kita boleh start buat caramel dulu. Okey kawan-kawan, mula-mula kita masukkan gula ya. Di sini bukakan api yang perlahan, okey. Rendahkan api. First kita masukkan gula. Dan kita gaul sampai gula tu jadi warna yang perang. Okey kawan-kawan, tengok sini bila dia tukar brown color macam ni, kita masukkan air ya. Jaga-jaga bila masuk air. Okey, lepas dah masuk air, gula tu dia akan jadi keras. So kita kena sentiasa gaulkan dia. Gaulkan sampai gula tu jadi lembut, cair lah, semua cair. Okey. So gula memang perfectly semua dah cair. Sekarang Lina nak tutupkan api ya. Okey, lepas tutup api yang mixer gula ni kan, sediakan you punya mold yang kita nak masuk kita punya caramel tu kan, apa puding nak, yang mold yang you all nak buat puding tu. Terus kita kena masukkan caramel ini dalam mold ya. So di sini Lina ambil 2 mold. Kita make sure dia kena semua permukaan ya. Macam ni kita ratakan. Okey kawan-kawan, first kita masukkan telur. Dan kita pukul dia. Semua bahan adunan ini kita pakai hand mixer saja ya. Tadi Lina lupa nak cakap esen vanila ya. Kita kena masukkan esen vanila 1 sudu teh. Okay, dan kita masukkan bahan-bahan lain. Susu segar. Susu cair. And then susu pekat.
Then masukkan esen vanila 1 sudu teh ya. Make sure you're dah on oven sebelum 10 minutes ya. And then yang ni kita kena buat kaedah apa? Water bath. Okay, kaedah water bath. Kita just mix semua ni. Wangi dah. So, sekarang kita boleh Lina nak lapiskan dulu. Okay. Kita lapis dalam bekas yang lain. Kita lapis tu sebab kita nak untuk dapatkan surface yang smooth, texture yang soft. Senang ke? Okay, sekarang Lina nak masukkan dalam acuannya yang kita masukkan caramel tadi. Okay, yang kita kena cover atas permukaan dia dengan aluminium foil ya. Okay, sekarang Lina nak letakkan dalam tray. Dan kita kena masukkan air ya. Yang ni kita panggil kaedah water bath. Sebelum ini Lina pernah buat sponge cake pakai kaedah yang sama. Okay, so yang ni kita kena bakar dia 450 darjah for 40 minutes or until it cook well. Okay, use water bath technique. Okay, so sekarang Lina nak masukkan dalam ketuhar and then Lina akan tunjukkan hasil kemudian. Stay tuned. Kawan-kawan, tengok sini caramel pudding kita dah ready. Memang nampak pun sedap kan? Memang senang pun untuk buat. So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.